Ciao. Hai, berjumpa lagi bersama Kuku Chef Tin Sao Masak. Okey, hari ni Kak Aiti nak share resepi bubur lambuk. So, first step, kita masukkan minyak. Minyak dah panas, kita masukkan irisan halia. Kemudian, bawang putih. Kita masukkan bawang besar. Kita tumis sehingga bangkit bau. Kemudian kita masukkan perencah sup adabi. Tumis sehingga pecah minyak. Yang ni kita tumis menggunakan mod nurunji, okey. Kemudian kita masukkan isi ayam. Korang boleh gantikan juga dengan isi daging. Kacau bagi rata. Masukkan 2 cawan beras yang telah kita bersihkan. Kacau sekali lagi. Masukkan 2 kiub pati ayam. Masukkan juga serai, kemudian masukkan air. Air sehingga level nombor 2 di mod porridge ya. Masukkan 1 kotak santan. Masukkan sedikit garam. Masukkan sedikit perasa. Kacau bagi rata. Masukkan lobak merah. Dan air sekali masukkan ubi kentang. Kacau bagi rata keseluruhannya. Kemudian kita cancelkan mod nurunji. Kita ambil mod porridge. Okey, dah pun siap bubur lambuk. Inilah dia kejadian dia bubur lambuk. Campak-campak siap.